Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita Parlimen bersama saya Miza Yusni Muhammad. Dewan Negara meluluskan rang undang-undang RUU Kawalan Produk Merokok demi Kesihatan Awam 2023 dengan undian suara RUU yang dibentang Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad itu antaranya memperuntukkan larangan bagi menjual dan membeli produk tembakau, bahan merokok atau produk pengganti tembakau atau mengadakan apa-apa perkhidmatan untuk merokok kepada orang belum dewasa. Ia juga menyaksikan pengguguran peruntukan berkaitan generasi penamat GEG iaitu larangan penjualan produk tembakau dan rokok serta larangan merokok bagi orang yang lahir pada 1 Januari 2007 dan seterusnya. GEG, Generational Endgame, dari rang undang-undang ini merupakan satu keputusan secara kolektif atau kebertanggungjawaban bersama oleh pihak kerajaan pihak, pihak kabinet merujuk pandangan jabatan peguam negara Terdapat isu ketidaksamarataan dan diskriminasi kedudukan undang-undang dalam peruntukan-peruntukan GEG dengan memberikan layanan yang berbeza terhadap seorang yang lahir sebelum 1 Januari 2007 berbanding dengan layanan terhadap orang yang lahir pada pada atau 1 Januari 2007. Oleh yang demikian, konsep GEG yang ingin dilaksanakan ini akan menyebabkan layanan yang berbeza terhadap dua kumpulan yang lahir pada tahun yang berbeza tidak kira tahun apa yang ditetapkan. Sementara itu, Dewan Negara turut meluluskan RUU Makanan Kurungan Pindaan 2023 bagi meminda Akta Makanan 1983. Ia selaras dengan kelulusan RUU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023 RUU mengandungi empat fasal yang turut dibentangkan Datuk Seri Dr. Zulkifli itu adalah bagi meminda Akta Makanan 1983 Akta 281 untuk memastikan tiada percanggahan dan pertindihan peruntukan antara kedua-dua perundangan ini. Majlis Raja-Raja telah memberi perkenan kepada cadangan pindaan Perlembagaan Persekutuan berkaitan hak kewarganegaraan dan ini termasuk meletakkan perkataan ibu warganegara Malaysia bagi melayakkan anak mendapatkan kewarganegaraan secara automatik. Apakah perkara-perkara utama yang menjadi isi kandungan pindaan itu? Pertama, hasrat kita adalah untuk meminda perkara 141B iaitu memasukkan perkataan ibu. Jadi warga negara anak boleh diperolehi jika sekiranya bapa atau ibu asalnya bapa kita masuk perkataan ibu atau kedua-duanya sekali. Jadi ini akan menjadi warga negara secara kuat kuasa undang-undang. Pindaan turut memasukkan cadangan agar anak diberi pilihan memilih warga negara pada usia 18 tahun bagi ibu bapa yang memiliki dua kerakyatan berbeza. Manakala bagi generasi kedua dan anak angkat, permohonan warga negara perlu dikemukakan JPN. Ketika ini, draf pindaan perlembagaan itu sedang dipalusi Jabatan Peguam Negara sebelum dibentang ke Parlimen. Dalam pada itu, KDN juga sedang menguruskan 49,000 baki permohonan warga negara. Jumlah itu sebahagian daripada 140,000 permohonan individu sejak 2013 hingga 2023. Kekitangan dan anggota pegawai di KDN ini mereka sangat komited dedikasi dan daripada jumlah itu Uh, yang berbaki yang sedang kita uruskan adalah 49000 RM49,000 ha, jadi saya kalau saya boleh berikan keputusan dalam average 10 ke 11,000 dia akan ambil masa 5 tahun juga untuk menyelesaikan sambil permohonan setiap bulan puratanya 1000 pula Fasa pertama pembangunan sistem pangkalan data utama PADU tertumpu kepada pengumpulan informasi dan data kementerian serta agensi di bawah kerajaan persekutuan. Data mikro diintegrasi bagi mewujudkan profil individu dan isi rumah setiap rakyat. Perkongsian data yang sistematik dan ter, tersusun melalui PADU akan berupaya menyatukan semua kesemua data di bawah satu pekalan data utama. Dengan adanya data individu dan isi rumah yang lengkap, padu akan membantu kerajaan merangka dasar dengan lebih berkesan dan berpancukan data serta menambah baik pelaksanaan inisiatif agar lebih bersasar. Ini sekaligus akan meningkatkan kemampanan kedudukan fiskal negara dalam menyediakan bantuan kepada rakyat, terutamanya bagi mengatasi peningkatan kos sara hidup. Malaysia menyumbang 7% kepada sektor semikonduktor dan litar bersepadu dunia. Pencapaian itu turut memacu sektor kenderaan elektrik negara. Dan kita terdapat uh, ekosistem terutamanya di Pulau Pinang dan Kulim. Itu adalah ekosistem utama untuk uh, semikonduktor dan Malaysia menyumbang 7% Uh, apa ni, uh, kepada seluruh dunia dari dari apa ni uh, pembuatan semikonduktor bagi IWI, IWI memerlukan IWI adalah dua sektor. Dia gabungan uh, dua sektor, sektor semikonduktor bersama dengan sektor otomotif. Dan Malaysia memang adalah salah satu negara yang ada ke, ke, kekuatan kedua-dua sektor. So sekarang ni adalah uh, ke, ke, apa ni peluang untuk Malaysia supaya uh, membangunkan sektor EV dan juga memberikan ke apa ni lebih banyak suntikan bagi sektor semikonduktor. Sementara itu, 137.2 juta ringgit pelaburan diluluskan di Perlis bagi 9 bulan pertama tahun ini. Miti optimis pelaburan melibatkan 23 projek itu mampu memacu pembangunan sosioekonomi didorong dasar serta inisiatif baru kerajaan yang holistik. Ini termasuk pembangunan di kawasan perindustrian Lembah Cuping yang dijangka mewujudkan 12,000 peluang pekerjaan. Malah kedudukan Perlis di kawasan Indonesia, Malaysia, Thailand Growth Triangle berpotensi menjana peluang ekonomi dan perdagangan rentas sempadan. CVIA akan memberi fokus kepada empat sektor utama iaitu elektronik untuk industri otomotif, industri hijau, pengilangan dan teknologi industri halal uh, nutros so, nutrosotic farmaseutikal dan makanan dan minuman dan ladang solar yang mana dijangka akan menjana 12000 peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan serta menyumbang sebanyak 2.5 bilion ringgit kepada K, uh, GNI pendapatan nasional kasar Peningkatan pendapatan ibu bapa atau penjaga kepada RM2,589 tahun depan membolehkan lebih ramai murid memperoleh beasiswa kecil persekutuan dan dijangka 35,000 murid menerima manfaat. Kerajaan bersetuju untuk meningkatkan kriteria pendapatan ibu bapa yang sebelum ini pada tahap RM1,500 pada tahun 2023 kepada paras RM2,589 pada tahun 2024. Dan sedikit makluman dari uh, angka dari Sabah, makluman penerima biasiswa kecil persekutuan negeri Sabah tahun 2001 sehingga 2003, 2023, Tahun 2021, 16,131 orang. 2022 25,000 100 orang dan tahun 2023 18,260 orang setakat bulan Oktober 2023 tahun ini. Sementara itu usaha menangani ketagihan penyalahgunaan internet di kalangan pelajar terus dipergiat melibatkan kolaborasi KPM bersama Cyber Security. Dengan uh, nombor satu berkenaan dengan program Cyber Safe in Schools dengan izin, yang mana program seperti National ICT Security Discourse, Cyber Safe uh, Challenge Trophy, yang mana program ini adalah berlandaskan uh, waca berkonsepkan wacana ilmiah berlandaskan ber bahasa English. Dan untuk tiga tahun yang lepas, uh, tahun 2021 selama 225 buah telah pun terlibat, 2022 312, 2023 399. Langkah komprehensif meliputi pembangunan bakat hingga ke atlet negara untuk menyertai kejohanan dunia utama dunia bertujuan melahirkan jago sukan antarabangsa. Malah peruntukan RM19 juta ringgit bagi program pembangunan atlet tahun ini turut meliputi atlet paralimpik. Walau bagaimanapun, Majlis Paralimpik Malaysia sentiasa mempunyai ruang untuk mengemukakan cadangan dan pelan pelaksanaan untuk program pembangunan atlet para. Pihak kerajaan akan mempertimbangkan peruntukan yang bersesuaian dari semasa ke semasa selaras dengan keperluan tambahan bagi memastikan program pembangunan para dapat dilaksanakan dengan sebaiknya. Persidangan mesyuarat ketiga penggal kedua Parlimen ke-15 2023 melabuhkan tirai hari ini setelah bersidang selama 12 hari bermula 27 November lalu yang menyaksikan 12 rang undang-undang RUU telah dibawa dari Dewan Rakyat untuk dipertimbangkan Dewan Negara namun hanya 9 RUU telah pun diputuskan dan diluluskan. Manakala tiga rang undang-undang lagi telah ditangguhkan bacaan kali kedua dan ketiganya oleh kerajaan. Rang undang-undang kecekapan konservasi tenaga 2023, rang undang-undang bekalan elektrik pindaan 2023 dan rang undang-undang suruhanjaya hak asasi manusia pindaan 2023 yang dipertuan Dewan Negara dalam ucapan penangguhannya menzahirkan penghargaan kepada semua ahli Dewan yang berbahas dengan substantif dan konstruktif di dalam persidangan kali ini. Beliau menyarankan agar momentum itu akan diteruskan pada sidang-sidang yang akan datang. Selain itu, sebanyak tiga usul telah diputuskan iaitu usul di bawah Peraturan Mesyuarat 17, mengenai kecaman terhadap rejim Zionis Israel dalam peperangan di Palestin. Seterusnya usul kedua iaitu bawah peraturan 78 mereka 5 oleh jawatan kuasa pemilih yang mana majlis telah bersetuju dengan penubuhan tiga jawatankuasa kuasa pilihan khas Dewan Negara itu. Jawatankuasa kuasa pilihan khas tata kelola integriti dan anti rasuah Jatuhkan kuasa pilihan khas simakan undang-undang dan jatuhkan kuasa pilihan khas hal-ihwal sosial dan masyarakat. Usul ketiga yang telah diluluskan pada sesi mesyuarat kali ini adalah usul Menteri Ekonomi berkenaan kertas putih cadangan dasar gaji progresif. Rang Undang-Undang Perbekalan 2024 diluluskan Dewan Negara dengan sebulat suara bersetuju selepas dibahaskan. Tan Sri Dr. Wan Junaidi kemudian menangguhkan persidangan ke satu tarikh yang tidak ditetapkan. Baik, berita Parlimen berakhir di sini. Dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum. Malaysia Madani, Tekad Perpaduan Penuhi Harapan.